Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Actually, hari ni Lina nak buat sago gula melaka. Sebelum ini pun Lina nak buat, tapi kali ni Lina nak tunjuk dekat anda semua tips-tips macam mana kita nak masak sago tu yang tak melekat. Memang sago ni dia pearl tu one by one tau. Satu-satu memang sedap bila makan dengan gula melaka dan santan. Lagi satu, hari ni Lina tak pakai santan. Nak tahu apa Lina nak buat? Stay tune. Watch until the end. Baru you boleh tahu apa Lina nak masukkan hari ini. Okey kawan-kawan, untuk masak sago ni always remember kita kena masukkan sago dalam air yang mendidih. Macam ini boiling water. Kalau air tak didih, you all masukkan sago ni akan jadi ketul-ketul. So ini tips yang pertama untuk masak sago. Okey. Air tu, okey, kalau nak tahu macam mana anggaran air, jangan panik. Masuklah air lebih sikit, okey. Kalau bila sago dah start masak tu, air dia akan jadi pekat. So, on time tu you boleh masukkan air. Jadi, jangan get panic. Setengah orang tu tak tahu berapa banyak air kita nak masukkan. Anggaran sahaja, okey. Kalau sago tu banyak, masuklah air lebih. Bila dia dah pekat, then kita boleh tambahkan air, okey. And then sago ni kena sentiasa kacau ya. Kalau tak kacau dia akan lekat. Keep on stirring. Kacau sekali, simpan. Then kacau kali yang kedua. Okey. Kita kena masak sago ni sampai dia jadi jernih, okey. Dia akan jadi crystal clear tau. So, kali ni Lina nak tunjukkan macam mana kita nak buat sago tu yang tak melekat. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak tunjukkan tips macam mana kita nak buat sago yang tak melekat. Okey, sekarang kita masukkan dalam penapis ni. Sentiasa bagi air tu buka ya. Kita nak bagi dia punya kanji semua tu keluar. Tengok sago tak lekat one by one. Macam ni je. So sekarang yang dah cuci ni kita masuk dalam bekas yang lain. Tengok. Memang dia ni sedap tau. Makan macam ni. Sago pun dah masak betul-betul. Tengok dia jernih.
buat ikut cita rasa masing-masing, warna hijau ke, merah jambu ke, ungu ke, biru ke. Lina masuk sirap esen sirap rose ni sebab dia wangi. Tak sabar makan macam ni. So, sago ni Lina nak masukkan dalam bekas. Okey, dan kita masukkan dia dalam ais peti sejuk. Tengok sago tu macam mana manik. Okey, masakan sago ni yang tips ini dia sesuai untuk buat sago gula Melaka sahaja ya. Masak-masakan lain yang pakai sago tu dia ada dia punya own style. Setengah tu kita tak perlu buang kanji. So yang bagi tips yang ini yang Lina bagi hari ini dia untuk buat sago gula Melaka untuk dapatkan sago yang manik-manik macam ni yang tak lekat. So sekarang kita tutupkan yang ni, masuk dalam peti sejuk. Sago gula Melaka ni kena makan sejuk-sejuk baru sedap. Dan sekarang kita tengok cara macam mana kita nak buat sirap gula Melaka dan juga santan. Okey, air ni Lina masukkan 1.5 cup water. Okey, kita masukkan daun pandan, kita masukkan gula Melaka. Kita tunggu sampai gula Melaka ni larut. Masukkan santan. Okey kawan-kawan, selain santan kita juga boleh masukkan susu cair tau yang ada dalam tin. Very nice, macam ais kacang tu. So, itu dia cara-cara dan tips macam mana kita nak masak sago. Dah ready. So, saya harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.